masalah di hadapan kita sekarang ini ialah bahwa rang undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang. Dan apabila belah bahagian dimohon tadi oleh pihak pembangkang, maka ini adalah keputusan belah bahagian sebentar tadi. Alil yang bersetuju supaya rang undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang ialah 119. Alih-alih yang tidak bersetuju untuk rang undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang ialah 81. Maka dengan undi yang sedemikian, rang undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang. Majlis bermasyarat sebagai masyarat majlis, sila. Yang berhormat Menteri. Tan Sri Yang di-Pertua, saya mohon memaklumkan bahawa rang undang-undang bernama suatu akta untuk mengadakan peruntukan bagi pengenaan dan pemungutan cukai barang dan perkhidmatan dan bagi perkara yang berkaitan dengannya telah ditimbangkan dalam jawatan kuasa dan telah dipersetujui tanpa pindaan. Saya mohon cadangkan, iaitu rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga dan diluluskan sekarang. Dan Menteri menyokong. Saya mohon menyokong. Masih. Alih yang berhormat, masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga dan diluluskan sekarang. Alih yang bersetuju, katakan bersetuju. Yang tidak bersetuju, katakan tidak. Lebih suara yang bersetuju, rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga sekarang. Rang undang-undang bernama satu akta untuk mengadakan peruntukan bagi pengenaan dan pemungutan cukai barang dan perkhidmatan dan bagi perkara-perkara yang berkaitan dengannya.